Kita nak main game sikit eh. Game rela yang mana? Okay. Rela terbang atau baca minda orang? Baca minda orang. Terbang? Baca minda orang. Rela lebih banyak masa atau wang? Lebih banyak masa. Duit? Masa. Rela ada butang rewind atau butang pause dalam kehidupan? Rewind! Pause! Rewind. Rela ada otak yang boleh main muzik sepanjang masa dalam kepala atau dapat tengok mimpi sendiri di TV? Dapat tengok mimpi sendiri di TV. Main muzik? Main muzik dalam kepala. Rela boleh bercakap dengan binatang atau fasih semua bahasa asing? Fasih bahasa semua bahasa asing. Fasih bahasa asing, apa tak tak pasti. The comment, the comment. Ha? Macam ikon mat ya. Oh dah. Pasti bahasa asing. Ha. Cakap dengan binatang. Oh. Rela underdress? Ha? Rela underdress atau overdress? Underdress. Rela fasih semua bahasa atau pandai main semua alat muzik? Fasih semua bahasa. Main semua alat muzik? Semua alat muzik. Alah, sama-sama kalau penyanyi. Rela dapat minta 10 hajat tapi kecuali duit ataupun dapat 100 bilion ringgit? Alah, tak best lah. Alah, 100 bilion ringgit lah. 100 bilion? 10 hajat. Kau 10 hajat tak siap dapat duit. Tapi hajat tu akan berjalan. Kau tak pernah tengok duit bukan segala-galanya. Tapi dapat duit kita boleh buat hajat tu. Kita boleh dapat power. Kalau ada duit tu kita boleh buat hajat tu. Tapi duit tak boleh beli semua benda. Nampak sangat kita gila duit. Memang. Lepas ni, saya akan mula lepas ada satu anugerah tu. Lepas anugerah tu, saya dengan Aida akan mula dengan series 20 episod. Untuk Ashoya. Oh, tak nak bagi hint sikit ke? Aku kena tunggu dulu sebab rahsia. Very special one. Special project. Bila agaknya akan keluar? Ramadan akan keluar. Okay. Dan lepas tu, bulan 9, tengah Aiman. Dan ada jebat juga. Itu tak ada. Jangan lupa saksikan Isteri Separuh Masa yang ada Aiman Akil, Iman Mahimbo dan Aida Jebat setiap Isnin 10 malam di Astro Ria dan Maya HD. Jangan lupa. Jangan lupa tau. Tengok. Setiap minggu tengok.